Siapa sangka, tanpa sedar inilah 13 episod kembara kami di bumi Georgia. Satu perjalanan penuh makna yang bermula dari kota tua Tbilisi dan membawa kami sehingga dinginnya pergunungan Kaukasus yang agung dan memukau. Menyusuri lorong masa, merasai hembusan sejarah, dan dalam setiap langkah kami ukir kenangan yang takkan pernah pudar. Dalam pahit manisnya perjalanan ini, kami temui bukan sekadar keindahan dunia, tetapi juga kedalaman erti sebuah persahabatan. Inilah episod terakhir dalam siri pengembaraan kami yang akan terus hidup dalam ingatan. Check out dari Kutaisi. Bagaimana? Okey, hari ni kita dah check out daripada pengalaman kita di Kutaisi. Kita tak sempat pun nak explore Kutaisi habis. Tapi apa pun kita akan bergerak menuju ke Tbilisi hari ni. Dan kita singgah pada sebuah tempat Dekat kampung apa nama tu? Kampung Semut. Kampung Semut. Okay, thank you Georgi. Okay, see you again. Okay, kita nak gerak dah menuju ke Tbilisi. Let's go. Tak sabar untuk menyaksikan kota batu purba yang terukir di bukit yang dipanggil Tbilisi ini. Perjalanan kita kali ini memakan masa 2 jam 15 minit perjalanan. Mudah-mudahan berjalan lancar. Kita akan singgah ke Sokar R&R. Sepanjang kita berada di Georgia, ini kali pertama kita berhenti di tepi highway timur barat. Macam ni kat rupa dia. Macam teater. Ha. Apa yang paling membahagiakan adalah keluar kereta. Nak cari kopi. Kita lalu highway kerana kita daripada bahagian barat nak menuju ke bahagian timur. Kita melalui satu-satunya highway yang menghubungkan barat dengan timur, timur dengan barat. Semasa kita pergi ke Mestia sebelum ini, kita lalu jalan kampung. Nak ke Tbilisi balik, kita tengah lalu jalan highway. Dia punya bangunan ni macam bangunan teater, lawa. Dan belakang kita ni ada wind farm. Spectacular view untuk kita nak lepak-lepak, rest and relax. Hai, Georgi. How are you, Georgi? Ada supermarket di sebelah sini dan kita nak cari kopi di sini. Ada kopi di sini dengan harga kopi pun dekat sini $5.90 dalam range yang nampak rahmah, bukannya manipulasi disebabkan tempat turistik. So ada macam ni, makanan-makanan pastries, ada kek. Tak adalah mahal sangat. Okay, tak macam Switzerland. Okay, RM5.90 boleh dapat satu kopi latte. $5.50 boleh dapat hot chocolate. Satu lagi latte. Kawan kita minum yang kesihatan punya. Geo Natural Mineral Water. Jadi kat sini dia punya R&R dia bukanlah seperti kadang-kadang kebiasaannya bila masuk R&R dah tak ada pilihan lain. Harga dia pun memang harga mencekik darah. Tetapi bila kita berada di R&R sini, kita rasa harga di sini lagi murah daripada harga berada di pekan-pekan. Bukanlah lagi murah, tetapi kalau kata di tempat-tempat yang tourism, contohnya satu cawan kopi latte sudah berharga sehingga 13 lari. Contohnya macam di Ushguli. Padahal bukanlah sedap sangat, tapi harga dia 13 lari.
Memang lari betul daripada bajet. Tapi kalau macam ni, kita suka. Sedap. Okey, kita dah nak menghampiri sebuah kawasan bernama Uplisike. Dia betul-betul reminiscent of Cappadocia, mini Cappadocia. Okay guys, kalau tengok kereta dia orang tu ada logo macam J terbalik tu, itu adalah dia dalam tempoh percubaan macam P lah, student. Sekarang ni kita di kawasan yang bernama Gori, Iaitu pekan kelahiran Yusuf Stalin yang menjadi legend Soviet Union sebelum ini. Dan 100 tahun selepas kelahiran Stalin pada 18 Disember 1878, saya lahir. Saiful lahir 100 tahun, exactly same day, same month, 100 years after. Memang legend biasanya lahir time tu juga. Sombong amat. Tapi kalau kita lihat, kita tahu Joseph Stalin adalah seorang authoritarian, tapi at the same time dia adalah satu individu yang dibanggakan di kalangan masyarakat Gori. Ada bumbung yang kalau lihat dia akan letak macam batang-batang tu, dan kemudian akan ada pokok-pokok anggur yang menjalar. Okey. Di Uplisike. Kita berhenti di sebuah kampung sebelum daripada kita sampai ke Uplisike. Jadi kita nak tengok view dari tepi sungai ni. Ini adalah sungai yang sebenarnya kalau daripada Uplisike dia ada satu secret tunnel yang menghubungkan kota Uplisike sehingga ke sungai. Secret tunnel tu berfungsi sebagai tempat untuk mereka berlindung, lari sekiranya diancam, dan kemudian juga untuk semasa dalam kepungan mereka boleh mendapatkan sumber air. Kota Uplisike dari kejauhan, tak adalah jauh sangat, dekat je. Kita ambil view daripada jauh. Kota lama yang ada sebelum kedatangan Kristian. Sebelum itu mereka beragama pagan. Kita dah sampai di Uplisike. Sekarang ni di jalan masuk, masuk dalam ni semua kena bayar parking semasa dekat depan ni, dan terus kita sampai sini kita kena beli tiket pula untuk masuk ke dalam rumah sarang semut yang telah ada di sini sebelum kehadiran kelahiran Nabi Isa lagi. Okey, harga tiket kita ialah 15 lari. Tapi kalau kita student ataupun budak sekolah Georgian ataupun pencen di Georgia, semuanya 1 lari saja. Kita dah 2 minggu di Georgia. Kalau kita perhatikan, mana pun kita pergi, kita jarang sangat nampak Asian. Orang Cina baik, orang Jepun baik, Korean baik, Melayu baik, Singaporean baik. Tetapi kita banyak sangat, kita ramai sangat kita nampak orang-orang European, American, Canadian yang datang ke sini. Jadi ni tempat ni masih lagi asing pada orang-orang Asia. Jadi kita di Raycation dengan bangganya menerima challenge untuk membawa orang-orang Asia datang ke Georgia. Okey, kalau kita ke Uplisike ni, dekat bahagian entrance, kita boleh dah ada disediakan kafe untuk kalau lepas korang dah hiking, dah trekking dekat kawasan bentuk muka bumi Uplisike yang unik ni, bolehlah nak minum kopi, relax, dan juga toilet juga disediakan. Mudahlah untuk korang nak berehat di sini. Okey, dalam ni ada museum yang kita boleh lihat barang-barang temuan yang mereka jumpai di Uplisike. Okay, jadi mereka temukan barang-barang tembikar. Rasanya ini tempat-tempat alat bekas minuman macam tu. So mereka jumpa ketika excavation di bahagian central site Uplisike ni.
Jadi dia tumbuhkan juga ada banyak barang-barang yang diperbuat daripada emas, seperti anting-anting, pinggan, semua tu. Jadi itulah dia yang mereka kumpulkan di sini, di museum ni. Okay, kita dah mulakan pengembaraan kita melihat keunikan bumi Uplisike. Ini jalan utama untuk memasuki ke kota Uplisike. Jalan utama dia ni dahulu dilalui oleh manusia dan juga pengangkutan-pengangkutan pada ketika itu. Dia telah digunakan sejak 3 abad sebelum Masihi lagi dari kewujudan kota ini. Dan kota ini mula merosot selepas daripada penguasaan kerajaan Kristian. Okey, ini tempat untuk pembuatan wine. Dia akan longgokkan anggur di sini dan kemudian hamba-hamba sahaya mereka ni akan pijak beramai-ramai berjemaah di sini dan air jusnya akan keluar ke bawah sini dan akan masuk ke dalam sini. Kita teruskan lagi perjalanan. Okey, kota ini juga penting pada awal-awal penubuhannya dan menjadi salah satu daripada kota pada laluan sutera. Sebab itu kalau kita lihat jalannya yang ada di belakang ini untuk masuk ke kota adalah jalan-jalan yang accommodate berkaravan-karavan unta dan juga kuda-kuda yang masuk. Pada ketika itu kereta kuda bukannya Ferrari dan kereta lembu bukannya Lamborghini. Laluan dia adalah ini terus sampai ke memasuki kota sehingga ke bahagian atas. Kalau nak tahu, batu-batu di sini dia ada tahap dia yang boleh kita carve ataupun kita kita nak jadikan satu bentukan binaan, dan hanya ada certain level of structure saja yang boleh dibina, tak boleh nak tinggi-tinggi ke. That's why ini antara civilization yang awal-awal di Uplisike telah tetapkan. So apa yang saya nak nampakkan dekat sini ya, antara keunikan dalam membina ketamadunan di Uplisike ni, king diorang memberi satu imbuhan ataupun insentif kepada rakyat mereka. Mereka akan diberikan satu tools untuk carving yang dibina daripada gangsa. Lepas tu kalau lagi banyak kerja buat mereka tu dalam membina struktur bangunan menggunakan batu-batu di sini, kerajaan akan tengok bergantung daripada dia punya tools tu, lagi banyak tools tu tumpul, dia akan bagi rewards dalam bentuk gold, dia barter dengan gold. So sebagai galakan oleh kerajaan di Uplisike ni untuk rakyatnya bersama-sama membangunkan kota ini. Unik juga. Sekarang kita sedang menaiki tangga ni, bukannya binaan kota lama tetapi touristic area, kerana bahagian kota ini kebanyakannya telah dihancurkan dalam banyak peperangan dengan Arab, dengan Iran dan banyak lagi kuasa-kuasa yang pernah menakluk tempat ini. Semput ke? Okey. Nak rehat ke? Cik. Rehat tepi dulu. Kalau Akmal boleh naik, jangan tunjukkan kesemputan kita, tunjukkan kegagahan kita. Okey, untuk acik-acik, bila kita nak naik ke atas kota ini, tangga pertama ni saja kita kena manjat, dan kemudian sampai saja di atas, jalan dia mendatar-datar je. Bila saya baca sejarah di Uplisike ni, mereka pernah diserang by sebuah kerajaan yang bernama Tamerlan yang dipimpin oleh Timur. Kalau saya baca Timur ni, dia pernah bergaduh juga, pernah berperang dengan Kesultanan Ottoman yang berada di Amasya. Okey, kerajaan Tamerlan ni dia pernah menguasai Uplisike ni sebanyak 8 kali. Gila. Dan diorang datang, diorang bawa perangai macam go and make out, memusnahkan, pokok-pokok ditebang, bangunan dihancurkan, manusia dibunuh, which is not Islamic langsung. So kerajaan Tamerlan ni dikatakan adalah kerajaan Islam Syiah, dan mereka pernah berperang bertempur bersama dengan kerajaan Sunni Ottoman pada satu ketika dahulu juga. Nampaknya bila berada dekat atas ni dia sangat windy, berangin. Sedap je, sejuk. Wah, saya suka tengok bentuk muka bumi dan juga gunung-gunung, formation rock dia yang penuh dengan garisan yang cantik. Dan ini adalah lukisan daripada pencipta kita, Al-Khaliq kita, Allah, yang sangat hebat. Saya berada di salah satu gua di Uplisike. Cuma saya rasa gua ini terlalu kecil untuk saya berdiam di sini. Nak bangun pun tak boleh. Walaupun saya tidak tinggi mana, tetapi bila saya berdiri, belakang saya terkena gua. Dari segi kedudukan gua dan juga cara Akmal duduk, ia mungkin sebuah jamban. Tapi kita tak tahu. Yang kita naik itu gereja yang di atas dia setelah datangnya Kristian pada abad keempat, di atas puncak Uplisike.
Okay, ini Jojo. Jojo ialah permanent resident di Operation Kai. Sekiranya kita ada biskut ataupun roti, Jojo akan berkawan dengan kita. Tanpa biskut dan roti, dia akan posing juga untuk kita. Sekarang Jojo berposing walaupun tanpa roti. Ten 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 ten. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru Sekarang ni saya berada di Blackberry Hall. Dia asalnya seperti sebuah katedral. Yang ini sebenarnya dia berbumbung, tetapi telah rebah bumbungnya, runtuh. Dan kalau tidak, dia akan jadi, itu hall pertama, ini hall kedua. Dan kita lihat ada tempat duduk mereka untuk berbincang. Di sini mereka akan duduk berbincang isu-isu terkait dengan pentadbiran mereka. Dan kemudian ni tangga untuk naik ke the top chamber. Dan kemudian akan sampai ke sebuah tempat, ini Blackberry Hall. Ini tempat pembakaran. Mereka bakar di sini dan memanaskan tempat ini. Okay, kalau kita lihat yang ini kawasan medieval, yang ini selepas era medieval, bila dijadikan bahagian ini buat sembahyang ataupun priest lah. So dia punya structure dia lebih smooth, dia punya carving dia, berbanding yang ini lebih mengkurutu dan tekstur dia pun lebih kasar. Kalau pada zaman moden ni orang dah tak menyembah lagi bulan dan kurang orang beragama pagan. Tetapi ada, menurut orang-orang tempatan di sini, sebahagian daripada ketumbukan dari Rusia, mereka akan datang ke sini semasa bulan besar. Kalau kata supermoon, mereka akan datang di sini pada waktu malam. Walaupun tempat ini tidak dibuka pada waktu malam, mereka request secara special untuk berada di sini pada waktu malam untuk menyembah bulan yang pada ketika itu sangat dekat dengan bumi. Iaitu kalau waktu ini dia sekitar minggu lepas daripada kita punya rakaman, berlaku supermoon di sini. Masa itu orang-orang Rusia yang masih lagi pagan berada di sini untuk menyembah bulan. Kota ini dibuat dengan menggunakan sandstone. Kalau kata kita perhati sekarang ni, kita gosok saja kita nampak dia sudah jatuh. Sebab itu disebabkan proses luluh hawa, tempat ini mudah dihakis. Okey, ada bahagian yang kita nak turun ke bawah, kita kena menggunakan 4-wheel drive. Semua tangan dan kaki digunakan. Tutorial untuk turun daripada lereng ini. Okay, kita lihat bagaimana wakil dari Shah Alam untuk turun. Adakah beliau akan terkucil dengan AA yang tak tahu cara turun yang sebenar, menggunakan cara 2-wheel drive, tapi berguna juga dengan advantage kaki panjang beliau. Dan kita lihat seorang lagi wakil dari Malaysia yang berkaki pendek. Itu dia dengan menggunakan dua kaki. Adakah dia akan berjaya menggunakan dua kaki dan satu tangan? Akhirnya belum sampai ke bawah sudah bangga. Okay, bila berada di bahagian atas ni, di kawasan platform ni, dia punya angin sangat kuat dan dia sangat menyejukkan. Memang best. Sekarang ni kita nak ke kawasan theater pula. Ini, ruang ini adalah tempat memasak. Okey, kalau korang tengok lubang ni, tunjuk lubang. Lubang ni, di sini mereka letak kayu api dan membakar, dan steam akan keluar ikut lubang tu. Sepatutnya dekat sini ada macam kuali, so steam akan keluar ke sana. So dia ada
ventilation lah, supaya api boleh membara dengan semaraknya. Dan kawasan ni kita boleh tengok dinding-dinding ni ada macam tempat letak barang. So di sinilah mereka pada zaman dulu letakkan mereka punya spices. Sini senang nak masak. Selepas mereka penat memasak di bahagian hadapan, mereka akan masuk ke kawasan yang terlindung ini untuk mereka berjacuzzi. Itu adalah kolam yang dibuat untuk mereka berjacuzzi. Sebenarnya tempat ini sebelum ini ada roller shutter, tetapi roller shutter itu telah hilang semasa gempa bumi. Yang itu saya tipu, yang lain semua betul. Boleh lihat dengan kedalaman lebih kurang 3 kaki. Ada banyak lubang-lubang kat situ. Itulah tempat yang letak candle, letak sabun ke, dan hamba-hamba akan mandikan golongan-golongan atas sana. Banyak pot-pot untuk kita nak healing-healing. Kalau nak stargazing dia macam ni kan, dia buka beg, dia letak, dia baring macam tu, stargazing. Ada lubang di sini yang sangkaan saya sebelum ini mungkin ini toilet, kerana ada 2 kayu di sini untuk orang menyangkung. Tapi agak dahsyat juga kalau kata ini adalah toilet. Kalau terjerumus memang tak boleh keluar dan bermandi dengan najis. Okey, tetapi ada yang mengatakan mungkin ia perigi, tetapi juga salah. Tetapi sebenarnya ini adalah penjara. Orang-orang yang jahat, yang bersalah akan disumbat masuk ke dalam ini, dan setiap orang yang lalu lalang dari sini dan melihat di sini, mereka akan meludah macam tu kepada orang-orang yang dikurung di dalam ini. Satu penyiksaan, juga memalukan ibu bapa mereka. Jangan jadi penjenayah. Inilah pengorbanan setiap content creator. Dan juga kalau Captain Vacation memang macam inilah kita layan orang ambil gambar cantik-cantik. Captain punya gambar macam tu lah, tak berapa nak cantik sangat. Tapi okeylah, kita reda dengan keadaan yang berlaku. Kadang-kadang dia akan suruh orang lain untuk ambilkan gambar dia. Yang kita namakan dengan bahasa kodnya ialah belanja. Disebabkan oleh pembinaan wall ini menggunakan sandstone, ia hanya boleh digores dan boleh mengeluarkan tulisan, dan juga memerlukan ketamadunan yang rendah untuk membuat semua contengan ini bagi merosakkan tempat ini. Ini semua dibuat oleh turis ataupun ialah pelancong seawal tahun 1886 sebelum marker pen dicipta. Ada yang tahun 1925 telah datang ke sini dan membuat contengan hanya menggunakan goresan benda-benda tajam. Kalau kita lihat, dia menggunakan sandstone saja yang boleh dikorek-korek, dia mengeluarkan pasir. Dekat gereja ni pun nampak di sekitar gereja ni ada cemetery, tempat-tempat orang yang macam ni, 2 dalam satu lahat yang sama. Ini macam couple, lepas tu ni yang single-single, yang couple, dan kemudian mereka ni bukan orang-orang yang biasa. Sini pun ada kubur, semuanya menghadap satu direction yang sama, dan mereka ni bukan orang-orang yang biasa yang dikuburkan di sini. Mereka ni adalah orang-orang yang alim-alim dalam agama Kristian, yang sosok-sosok yang penting untuk pembangunan church dan komuniti di sini. Ni yang masih well preserved, yang dipanggil
bilik tahta, throne hall, tempat menyimpan emas-emas raja-raja. Pejam celik. Ini adalah perjalanan terakhir kami menatap pemandangan pergunungan Kaukasus yang menghiasi sepanjang perjalanan kami ke Tbilisi semula. Satu memori yang takkan dapat kami lupakan. Okey, sekarang ni kita nak fly drone pula daripada bahagian atas sekali di Tbilisi. Let's go. Oh, dia punya view fantastic. Masuk dia punya column hall, guys. Wow, cantik kan? Ini satu-satunya chamber yang mengekalkan lagi antara yang sangat di-preserve daripada zaman asal penubuhannya. Kalau kita lihat keseluruhan ciri-ciri yang dibuat semasa zaman pagan masih ada waktu ini. Gatal hidung. Sekian, terima kasih. Kita menuju ke tunnel yang menjadi haluan rahsia untuk mereka lari daripada musuh ataupun berfungsi juga sebagai tempat untuk ambil air daripada sungai apabila mereka terkepung. Itu laluan unta. Di antara laluan unta ni yang kita nampak macam gerai-gerai ni, ini memang gerai ya. Ini tempat bila unta lalu ada bazar dekat sini. Jadi mereka akan shopping atas unta. Salah satu faktor survival kota adalah punca air. Tanpa elektrik, ramai orang boleh hidup tanpa main game. Tetapi tanpa air, baru satu hari tak ada air dekat Selangor, semua orang dah cari hotel. Begitu juga survival kota-kota lama di Georgia. Mereka pastikan ada tunnel untuk terus akses kepada sumber kehidupan mereka, sumber air, terus kepada sungai sekalipun tempat ini dikepung oleh musuh. Jadi kita menuruni tangga ini untuk terus sampai ke akses air sungai. Tapi namun dulu mungkin tidak ada lampu elektrik di sini. Yang ada hanyalah lampu-lampu obor yang dihidupkan dengan api. Dan kita dah sampai ke sungai. Hati-hati. Walaupun saya tak tinggi mana, tapi saya hampir-hampir kena berada di atas. Tadi Seolah-olah pada ketika dulu orang tak perasan pun ini ada connection dengan kota yang berada di atas. Dah sampai di pinggir Sungai Kura. Di atas tadi tu adalah kota Tbilisi. Dan sekarang dah ada tempat healing-healing untuk makan atau minum kopi sambil memerhatikan pemandangan Tbilisi. Sebelum kita meninggalkan tempat ini, banyak kenangan, banyak cerita, banyak tauladan, banyak iktibar yang kita perlu ambil daripada kebangkitan juga kejatuhan kota Tbilisi ini. Bukan mungkin pada orangnya, tetapi mungkin pada orang sekitarnya. Mungkin komunitinya hebat, tetapi ancaman daripada luar apabila mereka menampakkan kehebatan mereka. Maka tidak semua kehebatan perlu ditunjukkan. Ada kala untuk kita hidup aman, kehebatan kita biarlah kita saja yang tahu dan orang lain tak tahu. Jika anda kaya, tak perlu tunjuk kaya anda.
Macam dak TikTok sekarang ni. Kalau kaya tak payah nak ambil SPM atau menyesal ambil SPM, tak guna. Nasihatkanlah yang baik-baik. Kalau anda tak kaya lagi, ambillah SPM. Boleh minta kerja dengan kerajaan. Sekian, terima kasih. Pesanan khidmat masyarakat. Okay, inilah dia pemandangan Kura River. Sungainya seperti Sungai Pahang, tidak jernih. Air dia warna-warna macam ni lah, coklat-coklat. Adakah ada udang galah? Saya tak pasti sama ada udang galah ada ataupun tidak. Tapi kadang-kadang kalau kita lihat Sungai Pahang di bahagian hulu, dia colour hijau tebu. Tetapi bila dah sampai ke Temerloh ataupun sampai di Pekan, dia dah jadi air teh tarik. Di sini pun sama juga, agak kelabu air dia kerana dia telah melalui banyak tempat-tempat inland sebelum sampai ke Tbilisi. Okay, ini rare guys. Kafe ini telah berada di sini semenjak moyang saya pun belum lahir lagi. Bapa kepada moyang saya pun belum ada. Setiap pengembaraan ada cerita. Setiap cerita ada pelajaran. Dari landscape yang rare, budaya yang santun, hingga kebijaksanaan bangsa-bangsa yang luar biasa, semua itu kami kongsi dalam podcast Renation. Renation ada untuk jadi teman setia. Waktu brisk walk, jogging, dalam kereta pagi-pagi, atau saat kau rasa sunyi tak ada yang nak teman. Langgani percuma Spotify dan YouTube Renation semalam juga. Okey, kita dah sampai Tbilisi akhirnya. So kita nak beli daging, nak cari daging halal. Okay, malam ni malam terakhir kita di Tbilisi dan juga Georgia secara keseluruhan. Kita nak masak sedap-sedap sikit nasi barang. Saya boleh katakan kalau kita nak memahami Georgia secara keseluruhan, bermula dengan Tbilisi dan kita end up balik dengan Tbilisi, dan kita akan nampak Georgia punya keunikan. So inilah dia pengalaman kami lebih kurang 14 hari. Kita bermula dari Tbilisi ke Signagi, ke Kazbegi dan macam-macam lagi. Bila yang ajaran sampailah ke Ushguli, is unique experience. Tengok apa daging yang ada dekat Bijim Kasab. Oh, betul. Oh. masih lagi gagal untuk menggunakan populariti. 50. 50 baht. Okey. Dapat 2 je lah. 2 lari. Diskaun 2 lari. Yang sebelum ni tak dapat langsung diskaun. Kita dah tiba di penginapan kita yang terakhir. Kita di Tbilisi. Old building dekat Old City. 99% tak ada tangga. Tak ada tangga. Tak ada lift. We have to say goodbye to you. Yeah. Sorry for everything. Thank you for a great experience. Okay, guys. Thank you. So much. Okay, man. Okay, see you again. Zara. You made drone videos and everything. Yeah. Yeah. I will. But also would love to see those drone parts, like something that I've never seen even with my own eyes. We'll see. Interesting video promoting Georgia. Together. Ini baru rare. Let's go. jom. Ini baru rare. Okay, bye. Kita dah sampai dah dekat penginapan kita. Sekarang ni kita nak pergi tengok masuk dalam. Dia bangunan lama, memang pakai tangga.
Dan tapi turun saja dah terus sampai ke kawasan hotspot Tbilisi. Ini dia tempat kita. Okey, tengok. Okey. Ini dia. Oh, ni penginapan kita. Okey. So ini beranda bilik kita. Wah. View kami di Tbilisi betul-betul di Fashionably memang best. Malam ni kita nak jalan-jalan minum kopi pula lah. Ini antara laluan yang penting juga yang seperti ni kita bawa kepada kalian. So kalau duduk di kawasan Old Town ataupun di Tbilisi ni, bangunan-bangunan lama memang takkan ada lift lah. So ini Akmal. Assalamualaikum. Salam. Malaysia eh? Malaysia. Oh, insyaAllah. Semua ni. Kita tengok SM masak apa. Tu dia. Masak apa tu? Ya, ini ada challenge pasal kita ada dapat daging lembu rusuk tapi tak ada oven. Jadi kita guna masak cara kukus macam ni lah. Kalau kukus dah bagi dia steam semua tu, dah bagi masak. Okey, lepas tu kita nak tanam dekat dalam biryani. Masalah biryani pula, kita tak ada bahan nak buat biryani. Tbilisi ni dia tidak ada Asian shop. Jadi apa kita nak buat adalah sekarang ni kita gunakan paste tom yum. Paste tom yum ni yang kita bawa daripada Malaysia. Kita nak membiryanikan diri untuk masak biryani tom yum. Belum pernah lagi dibuat orang sangat lah, tapi kita beranikan diri. Kan? Ini rib kita. Dan kita dah caramelise-kan dia dalam minyak panas. Nasi biryani tom yum. Oh, rusuk tanam, rusuk lembu tanam. Tengok berderai, guys. Nampak tu, berderai. Alright, jom makan. Dah saya asap siut. On. Tak pernah dalam dunia ni buat biryani tom yum macam orang Thai kahwin dengan orang India. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Oh, mak. Oh. Mantap lah. Okay, kita tengok sahabat seorang ni makan. Nampak tu. Saya ambil kambing satu, kambing tanam. Kambing lembu. Tengok guys. Tengok saudara. Panjang-panjang berasnya. Nampak tu? Ya Allah. Ribs ni, ribs lembu. Biryani tom yum dengan ribs lembu di kota Tbilisi. Campur. Tengok tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Okay, daging yang lembut. Kita cuba biryani tom yum pertama kali. Rahim. Masuk lah. Serius masuk. Ngam. Speechless. Maple pun sudah makan lah. Itu macam Jenjang ada ke? tak tahu nak cakap apa. Tak tahu nak bagi markah macam mana. Selepas dah perkena nasi biryani SN ni, kami ambil peluang mengopi di Fashionably Street pula pada waktu malam. Seperti biasa, kita pergi ke coffee house, coffee shop semua tu, dia akan lambat hantar orang untuk ambil order. Tapi ada menu dekat sini untuk kita nak cepat. Kerana mereka beranggapan bahawa setiap orang yang datang ke coffee house, mereka nak bersosial. Jadi jangan ambil order awal-awal dan kemudian hantar makanan awal-awal kerana nanti cepat habis. Okey, ni tengok ni. Cappuccino dia.
Dia bagi kosong. Top dia letak coklat, dark coklat. Bismillahirrahmanirrahim. Baru padu kopi dia. Pagi ni semasa mereka semua makan sarapan, saya jalan dekat jalan nak merasa waktu pagi di Akmal Shanabali 10 km. Let's go. Pemandangan cantik waktu pagi. Tbilisi dia bangkit jam 11 pagi. Semua kedai tengah tutup, 11 pagi baru buka. Memang saya tak bawa air dari rumah sebab di mana-mana saja ada air dekat Georgia ni. Okey, dah sampai dah satu jambatan yang terakhir kita nak rentas untuk menghabiskan kurang 3 km lagi untuk mencapai 10 km jalan leha-leha di Tbilisi. Kita dah nak balik dah, tapi kita dah check out dari apartment, tapi kita punya bag kita nak tinggal dekat office apartment dan jam 5.30 nanti kita ambil. McDonald di Marjanisville ini, depan ini, dia cuma pork free saja. Tapi dia tidak halal. Inilah jalan yang paling famous sekali di kota Tbilisi, iaitu jalan Akmal Shanabali. Banyak makanan halal dekat sini. Okey, alhamdulillah kita sampai airport dah. Tak sabar nak balik dah. Kami sekarang dah berada di airport Tbilisi. Ya, so inilah dia hari terakhir kami sebelum pulang ke Malaysia. So macam mana pengalaman kita di Georgia? 2 minggu bersahabat dengan mereka ni semua. Dah boleh kentut kuat-kuat. Pengalaman yang sangat unik dan takkan dapat lah kalau pergi kan trip biasa. Ya, inilah kembara kami. InsyaAllah akan ada banyak lagi trip-trip yang ataupun gembaraan yang kami akan lakukan selepas ini di Rai TV. Satu kata, menakjubkan dan rare. Itu dah 3 kata lah. Banyak kata, tapi banyak kenangan manis yang tercatat semasa kita berkelana selama 2 minggu di bumi Georgia. Dan terus terang rasanya Georgia lebih indah daripada yang disangka. Betul. So kami harap penggambaran kami ini sikit sebanyak memberi satu gambaran kepada anda keunikan Georgia yang tidak diceritakan sebelum ini. Dia akan membuka satu lembaran baru kepada semua pengembara-pengembara dari Malaysia, kerana kita tak selisih langsung pun dengan Malaysia ataupun Singaporean yang sepanjang kita berada di sini. Dan mungkin kerana kita mengambil laluan-laluan yang rare, yang jarang-jarang dirintis orang. Tetapi Masya Allah, alam semula jadinya. Ya, banyak lagi yang untouched dan puas hati lah. Memang puas hati sangat bila sampai ke sini. Okey, teruskan menyokong kita di Rai TV. Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan locengnya. Ya. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru Rai. Dia tambah. Kita dah sampai di Poplis
Oh please sikit. Oh please. Oh please. Dan Tamalan dia pernah invade dan pernah menguasai OPCK ni pernah. Okey, kerajaan Tamalan ni dia pernah terbawah. Mungkin ini juga sebahagian daripada prasejarah. Ada wifi di atas tu. Bro, what are you talking about, man? Zabidi, telah aku katakan, jangan kacau Armiza. Armiza? Siapa Armiza? Aku pun tak kenal. Ketawa. Kau Zabidi, kau memang penyangga. 1, 2, 3. Dahulu tempat ini pernah menjadi shopping mall. Dan pada ketika pagan, dia digunakan untuk di sebelah kanan kita kedai kasut, sebelah kiri kita kedai bulu. Di sinilah tempat mereka memulakan perniagaan mereka secara SKS. Secara IKS, industri kecil dan sederhana.